kita kata hidup kita ini seperti sungai. Tidak ada sungai yang pusing balik ke belakang. Macam mana pun sulitnya jalan yang dilaluinya, sungai tetap tabah, sungai tetap sabar, sungai tetap yakin bahawa dia boleh melalui kawasan itu walaupun dia harus membelok ke sana dan ke sini. Andai kata yang menghalangnya itu batu, maka lama kelamaan batu itu juga akan haus. Maka keyakinan yang kita ada untuk meneruskan kehidupan juga atuh, atuh mestilah sekukuh dan sekuat apa yang ada pada air yang pada zahirnya tidak kuat tetapi kalau kita belajar dari sungai kitalah orang yang paling kuat tidak ada sungai berhenti kalau ada halangan tidak ada sungai yang menol, apa mengalir balik ke atas tak ada dia tidak berbalik Baik okay, sebab itu kita kata jadilah sungai, sungai orang yang kuat azam, sungai orang yang sangat santun, orang yang sangat lembut, orang yang sangat berperibadi, orang yang tidak pernah menolak untuk menolong orang lain. Ini falsafah-falsafah yang yang apa kita kata yang diberikan oleh sungai kepada kita. Selain daripada pesanan ulama kata untuk kamu hidup membahagiakan diri dan membahagiakan orang lain, maka jadilah seperti sungai. Apa sebab kita kata jadi seperti sungai Itu dari segi kita Kalau kita kata dari segi ulama Dia kata apa Jadilah seperti sungai Tapi jangan seperti perigi Ini Umi dah pernah sebut juga dulu Apa sebab tak boleh pergi jadi perigi Dan mesti jadi sungai Kerana dalam kehidupan ini Sungai paling mudah memberi pertolongan Sungai paling mudah memberi kemudahan sebab itu kita kata di sungai kita boleh minum, kita boleh mandi, kita boleh berenang, kita boleh naik sampan, kita boleh naik bot, kita boleh naik kapal. Kita boleh dapat semua kemahuan kita ada di sungai. Dan ada, kalau ada pancing maka boleh dapat ikan lagi. Okay? Ada banyak mutiara mutiara yang tersimpan di bawah sungai. Sebab itu kita katakan jangan jadi perigi sebab itu dikatakan sungai paling mudah membantu. Maka jadilah kita ini seperti sungai yang paling senang membantu. Yang paling bahagia membantu. Yang paling bersedia untuk membantu. Kerana itu kita katakan siapa yang bersedia untuk membantu sesama hamba Allah. Pasti dia akan dibantu Allah. Sebab itu sekali lagi belajar jadi tangan terbuka. Belajar jadi sungai yang sentiasa memudahkan. Walaupun apa saja yang masuk ke sungai, tapi Allah sudah gezetkan, Allah sudah nukilkan, Allah sudah peruntukkan supaya air sungai itu suci untuk diambil untuk air mutlak katanya ha, ini kekuatan ha, maka kekuatan yang nak kita angkat itu satu dari segi karakternya. Kalau dari segi sifatnya, okay, ha, ini ini kalau kita dari segi psikologi kita ambil juga dari segi sifatnya. Okay. Sungai itu adalah satu-satunya cara hidup yang tidak pernah kenal jemu. Tidak kenal putus asa. Tidak pernah kenal namanya kecewa. Tidak pernah kenal namanya berhenti. Tidak pernah kenal namanya kalah. Ini kekuatan yang kita nak angkat. Masukkan ke dalam hatimu. Aku nak hidup seperti sungai yang tidak pernah mengelak tidak pernah mundur diri tak pernah berhenti berjuang tidak pernah putus asa berjuang walau besar manapun halangan-halangan yang dilaluinya atau yang ditemuinya tetap dia akan berusaha membelok ke kiri membelok ke kanan sehingga berlakulah bentuk-bentuk sungai yang indah sebab itu kita kata kalau ingin melihat liku-liku kehidupan yang indah tataplah aliran sungai dari atas. Pengalaman pribadi pernah uh, semasa uh, Umi ini bercerita bukan nak bangga-bangga. Masa Umi, Umi, tengah buat um, sarjana. Okey, buat buat masters. Oleh kerana ada kesulitan yang tiba-tiba muncul, okey. Akhirnya um, Umi duduk di tembok, duduk di depan beranda uh, bilik kuliah. Okay. Da dalam keadaan yang sangat bingung, macam kosong macam tu. Jadi lalulah seorang pesarah. Okay, lalu seorang pesarah. Umi berkata, Assalamualaikum. Selalunya dia nampak Umi ceria. Tapi hari tu, hey, dia kata apa, kenapa macam mendung nak hujan hari ni? Selalunya anda lah orang yang banyak ketawa, orang lah yang, banyak, orang yang sangat ceria. Jadi dia pun berhenti dengan Umi. Umi pun um, tak ada apa uh, prof um, ada masalah sikit. Oh. Kalau awak kata saya ini adalah pencara awak. Okay, dia kata, Adi, "Ini macam mana nak jadi sungai ni?" Okay, ini pengalaman besar yang Umi Umi rasa um, sangat bahagia ingat sampai hari ini walaupun dia sudah jadi Allah Okay, uh, apa dia kata? Um, um, apa masalahnya? Okay, apa masalahnya? Mi pun cerita masalahnya begini, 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 begini benda yang yang saya rasa saya tak rasa macam tak mampu nak lakukan, rasa macam macam tenggelam punca, aa, macam tak nampak direction. Ini, ini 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 kaitannya dengan tesis lah, bukan kaitan dengan kehidupan harian. Tak dengan uh, tajuk tesis, scope nak buat untuk tesis dan sebagainya. Jadi bila Umi dah cerita semua Dia tak jawab apa-apa pun Oleh kerana Umi duduk di tingkat tiga Third floor Jadi dia kata apa Mari kita sama-sama tengok ke bawah Dia kata Mari sama-sama tengok ke bawah uh, Awak tengok longkang Dia kata okay. Longkang tu Longkang di bawah sekali tu Kalau kau awak tengok longkang Kemudian awak awak tengok sungai <coughs> Mana lebih cantik itu uh, cara dia ialah uh, orang-orang pandai, pandai kan kemudian nasihat orang tua-tua pula tu. Uh, dia guna ibarat ini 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 pada umi sangat berkesan. Tu sebab Umi suka kongsikan. Uh, cuba kamu tengok sungai, ka, ka, kamu uh, uh, aliran sungai dengan kamu tengok su, uh, uh, longkang dia kata. Mana cantik? Okay. Mana yang orang kata indah Mana yang orang, orang rakam dalam lukisan Mana yang orang sebut-sebut uh, Orang duduk tepi longkang ke tepi sungai Oh, Ini, jawab. ini cara dia menyelesa bukan menyelesaikan Memberikan motivasi yang sangat mahal harganya pada Umi lah ketika itu Sebab dalam keadaan ya bingung gitu Jadi dia kata apa Kenapa orang tak duduk tepi longkang Okay. Walaupun panjang mana longkang tu Besar mana longkang tu Tapi orang tak duduk Okay Tapi orang memilih untuk duduk di tepi sungai Dan kalau kita tengok dari atas Mana bentuk yang paling cantik Adakah longkang ataupun sungai Okay Mereka kata mestilah sungai Sebab sungai tu um, Ada bilang bengkang-bengkuk-bengkang-bengkuknya Okay Uh, pandai pun dia kata. Kalau sungai itu ada bengkang-bengkuknya, apa sebab dia bengkang-bengkuk? Kenapa dia tidak lurus macam longkang saja? Okey. Maka dia katalah sebab mungkin ada kayu, ada batu, ada apa-apa tanah keras yang dia harus melencong begitu begini. Ah uh, itulah kehidupan dia kata. Sebab itu dia kata jadilah seperti sungai Kalau ada halangan cari jalan lain Pusing, belok sikit lagi Belok ke kiri, belok ke kanan dan sebagainya Jadi akhirnya bentuk sungai itu jadi cantik Dia tak ada menung-menung berhenti Sungai itu tak ada mengalir dia katakan oh, Itu uh, Umi ingat nasihat itu sampai mati <laughs> uh, Sebab itu kita kata longkang macam mana besar pun tak cantik Sebab dia lurus je jadi hidup kita ni tak cantik kalau lurus, je, tak ada cabaran, tak ada halangan, tak ada tangisan, tak ada tak ada ketawa, tak ada susah hati, tak ada marah-marah sikit, tak ada senyum, tak ada nyanyi. Um, menangis saja pun tak boleh juga, nyanyi saja pun tak boleh juga. Ha, sebab itu dia kata hidup ini mesti jadi sungai. Dia tak pernah berhenti, tak pernah putus asa, tak pernah tidak mengalir, tak pernah mengalah. Aduh, sampai mati mereka kata ingat nasihat itu. Maka ini umi kongsikan. Sebab itu sekali lagi semalam kita bercakap pasal orang murung. Betul. Kalau yang sempat ingat semalam, kalau yang sempat jumpa, eh sempat ikut atau ikut ulang-ulang-ulang-ulangannya. Kita bercakap pasal orang murung. Okey, orang yang kenapa murung? Kenapa akhirnya bunuh diri? Kenapa uh, kita kata hilang punca walaupun orang kaya, walaupun duit banyak, walaupun jawatan tinggi, walaupun ada segala-galanya tapi tetap bunuh diri contohnya. Kenapa Jepun yang dikatakan paling maju di dunia, teknologi paling hebat, orang paling bijak pandai tapi kenapa tak lulus PSA boleh bunuh diri? Okay? Kalau kita kata penggub, apa kita kata pencipta uh, Hyundai itu gajinya entah berapa kosong ada di belakangnya tapi akhirnya juga naik tingkat 32 dan terjun kerana bunuh diri walaupun sudah berada di tahap paling berjaya kerana kita kata murung boleh menyebabkan kita hilang segala-galanya sebab itu dihujungi dengan bunuh diri